بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين اشتروا الكفر بالايمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب اليم ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. صدق الله العظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا. سيسمون يا يا مملي يعني مملي كفور بغم Tidak sekali-kali mereka akan dapat memudaratkan kepada Allah, memudaratkan Allah sedikit pun. Walahu ma'azabun alim dan mereka pula beroleh azab saksa yang tidak terperi sakitnya. Ayat ini masih lagi membicara sebahagian daripada manusia selepas daripada kekalahan dalam peperangan Uhud. Mereka balik semula kepada kefur. Sama ada balik itu mereka tukar agama, murtad, Ataupun balik yang dimaksudkan di sini Mereka melakukan amalan-amalan Seperti amalan orang kafir Mereka melakukan dosa besar Dosa besar yang dimaksudkan ialah Membelakangi Melarikan diri daripada Peperangan Lari daripada peperangan Disebutnya di dalam hadis At-tawalli yawmazzahfi Berpaling tada pada hari Hari peperangan Hari peperangan Dosanya sangat besar termasuk di antara di antara tujuh perkara al-mubiqat yang membinasakan dalam senarainya disamakan dengan perbuatan syirik, perbuatan uh, zina, perbuatan bunuh orang, mencuri, makan harta anak yatim dan akhir sekalinya inradiah. At-tawali yawm az-zahfi, orang yang melarikan diri daripada peperangan ini mereka jangan anggap bahawa mereka memudaratkan Allah. Mereka mereka melemahkan Islam mereka melemahkan umat Islam. Jangan mereka anggap begitu umat Islam tidak lemah dan Islam tidak lemah sama sekali dengan perbuatan mereka itu. Malah ini adalah satu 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 perkara yang mungkin yang ada kebaikan padanya. Kebaikannya ialah membersihkan tentera Islam daripada unsur-unsur munafik ini. Unsur-unsur kufur ini. Pergilah mereka yang ada di, yang masuk sebelah kaki itu. Tidak ada gunanya mereka berada di sini kerana tidak memudaratkan Islam bahkan kemasukkan mereka itu tidak memfaatkan kepada diri mereka. Diri mereka pun tidak ada manfaat, Islam pun tidak mendatangkan manfaat tapi tidak mudarat sama sekali. Sebab ikannya ada innal ladzina ishtarawul kufra bil iman sesungguhnya orang yang membeli memilih kufur dengan meninggalkan iman. Dalam Arabnya disebut ishtara yang sari beli. Beli ni maknanya tukar barang. Mereka punya iman sebelum ini. Mereka masuk sudah masuk iman. Tiba-tiba iman yang ada itu dibuangnya diambil kufur. Seolah-olah mereka ini menukar, membeli barang. Dia beli barang yang bah -bah, barang yang murah harganya, rendah mutunya dengan barang yang berharga. Iaitulah iman. Sebab iman dan kufur dia tidak boleh beri, tak boleh beri pun pada satu masa. Tak boleh. Barang siapa pilih kufur, iman tak ada. Barang siapa yang beriman, kufur tidak ada sepatut padanya. Tak ada. Jadi kalau begitu mereka ini bagaikan orang yang menukar bahawa orang, orang yang membeli. Tidak boleh seorang itu beli wang ada pada dirinya tak hilang barang dia dapat dia beli macam tu. Tidak boleh. Innal ladzina ishtarawul kufra bil iman sesungguhnya orang-orang yang membeli membeli kufur dengan meninggalkan iman dengan membayarnya dengan iman tidak la yadurullah syai'a mereka tidak akan datang dapat mudarat mendatangkan mudarat kepada Allah sedikit pun Mengapa Allah nafikan tidak mendatangkan mudarat? Kerana setengah umat Islam rasa kecewa kita dah bilang ada sedikit dah. Yang ada dan lain pun untuk keluar pula selepas kekalahan. Kalau menang boleh jadi ramai orang masuk Islam pula Tapi kalah menyebabkan menyebabkan Islam sudah tidak begitu ramai lagi. Tak ramai, tidak kuat lagi. Jangan ada pahaman yang seumpama itu. Tetapi fahamilah bahawa kepermergian mereka adalah satu kebaikan kepada Islam. Kerana dapat membersihkan. Liumah hisa. Untuk membersihkan. Mahu dalam Islam ni, mahu orang yang betul-betul beriman sahaja. Walahum azabun alim bagi mereka. Azab yang sangat pedih. Azab yang sangat pedih. Pedih yakni neraka. Kita sebutkan dahulu. <tuh> Sama ada mereka yang meninggalkan mereka yang kufur ini, mereka yang meninggalkan medan perang selepas daripada, uh, um, selepas daripada uh, kekalahan. Kalah mereka ini sama ada orang yang melakukan amalan yang membawa kepada kafir ataupun orang terus meninggalkan Islam. Kedua-dua sekali boleh dimasukkan di sini. Boleh dimasuk. Tetapi yang tinggal Islam ini sebenarnya orang munafik munafik mereka masuk ke dalam Islam pun untuk mencari kepentingan, mencari faedah, tetapi apabila mereka berkurang dan tidak dapat faedah itu, apa gunanya mereka berada di sini? Sudah tidak sudah sudah tidak meyakinkan mereka lagi, mereka akan pergi. Ini pada asalnya lagi mereka masuk ke dalam Islam, tidak jujur namanya munafik. Tetapi ada di kalangan orang Islam juga, kalangan orang Islam mereka tidak munafik, tidak tidak kafir, tetapi kerana takut kematian takut kepada mati mereka balik kumah, balik kumah bukan kerana bencikan iman, tidak tetapi kerana iman mereka belum sampai kepada suatu tahap dia mati kerana Islam, belum sampai kepada peringkat itu, kedua-duanya boleh dimasukkan ke dalam ayat ini boleh jadi ayat yang pertama ayat 176 itu untuk orang yang Islam, yang melakukan dosa bersam dan ayat 177 ini orang munafik dan terus menjadi kafir, dua-dua sekali Kedua-dua ini boleh dimasukkan di sini. Wala yahtabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Dan jangan sekali-kali orang kafir menyangka bahawa kami membiarkan mereka hidup lama. Itu baik bagi diri mereka kerana sesungguhnya Innama numli lahum li isma kerana sesungguhnya kami membiarkan mereka hanyalah supaya mereka bertambah dosa di dunia walahum azabun muhin bagi mereka azab yang menghinakan yakni di akhirat Ayat ini pula menyatakan menyatakan nikmat nikmat membawa kepada kehancuran nikmat jika nikmat tidak dikawal oleh iman dan tidak dikawal oleh akal. Nikmat adalah sesuatu yang berbahaya kepada manusia. Jika nikmat tidak dikawal dengan sebaik-baiknya. Di antara nikmat yang dibicarakan di sini ialah umur panjang. Umur panjang, satu nikmat. Tetapi umur panjang ini perlu dikawal. Dikawal dengan akal bagi mereka yang tidak ada tidak ada tidak ada agama, tapi akal tidak cukup, tapi Umur panjang hendaklah dikawal jika tidak dengan akal tapi dengan iman. Malah bagi orang mukmin tidak ada sesuatu yang yang terbaik baginya untuk mengawal nikmat yang ada padanya selain daripada iman. Orang-orang kafir dalam peperangan ushud mereka memperolehi kemenangan. Jadi ya, disebut di sini kami membiarkan mereka hidup lama, saya rasa tidak maksudnya hidup lama di sini kami membiarkan mereka numli kami memberi kepada mereka yakni memberi kemenangan dalam peperangan Uhud jangan sekali-kali orang kafir menyangka bahawa kami memberi kemenangan kepada mereka dalam peperangan itu lebih baik bagi mereka bukan soal panjang umur sebab di sini ayat sebelum ini tak bercakap pun pasal panjang umur hidup lama ialah hidup lama itu kerana mereka tidak terbunuh dalam medan perang tak terbunuh Bukan dia tidak terbunuh tapi mereka menang, mereka anggap. Jadi adalah lebih baik di sini kalau kita katanya, kita kata jangan sekali-kali orang-orang kafir menyangka bahawa kami memberi kemenangan kepada mereka itu lebih baik bagi mereka. Tidak. Kemenangan ini satu nikmat. Nikmat kemenangan hendaklah dipunyai oleh orang yang mengerti bagaimana untuk jaga nikmat itu. Dan tidak ada orang yang lebih mengerti daripada orang yang ada iman. Orang beriman apabila mereka beroleh nikmat mereka syukur kepada Allah. Tetapi orang yang tidak ada iman apabila mereka menang mereka terkabur mereka sombong mereka tidak kenal diri, tidak kenal diri dan kesombongan dan tidak mengenal diri, terkabur ini boleh membawa pada yang sangat buruk kepada seseorang yang itu kepada seorang, dalam konsep perperangan ini kemenangan yang tidak dikawal oleh iman boleh membawa kepada kekalahan yang lebih teruk lagi boleh membawa kepada kekalahan. Jadi ayat ini menyatakan orang kafir yang mempunyai kemenangan itu mereka jangan ingat bahawa ini kebaikan bagi mereka. Tidak. Mereka menang artinya mereka lebih cepat sampai kepada matlamatnya iaitu mereka hancur. Mereka mati. Tak lama lagi mereka akan mati akibat daripada kemenangan itu. Bagaimana mereka boleh mati? Dengan kemenangan, mereka menang, kemudian mereka balik bersorak, kemudian mereka berebut pula harta. Mereka berebut pula faedah kemenangan itu. Maka dengan sebab berebut itu, mereka akan hancur, mereka akan musnah. Ini akibat daripada kemenangan, kemenangan yang tidak dikawal oleh iman. Segala nikmat yang kita punyai, bukan saja kemenangan dalam peperangan, perlu dikawal oleh akal. Jika akal tidak mengawal seorang itu, kita boleh bandingkan Orang yang tidak ada akal, tidak siuman. Memandu motokar. Makin laju, makin laju sebab tidak ada akal yang mengawalnya. Kanak-kanak, budak-budak yang tidak cukup usia, tidak cukup umur. Ataupun sudah cukup umur tapi tidak cukup akal. Dia pandu motokar, berbelit-belit macam tu tengah jalan. Macam mana? Orang ini, dia mempunyai nikmat kerana keretanya besar. Kerana apa? Kemewahannya yang ingin ditunjukkan kepada orang. Tidak lama. Tidak lama. Kita baca tiba-tiba baca dalam surat khabar, motor jatuh gaung. Kerana kawal, kerana gagal mengawal, mengawal uh, kelajuan kenderaannya. Lalu terbabat. Mengapa? Kawal. Mengapa? Bagaimana untuk kawal? Akal yang boleh mengawalnya. Akal yang boleh mengawal, iman yang boleh mengawal. Jadi ini ini akibat daripada beroleh nikmat. Jadi kalau begitu nikmat semata-mata nikmat tidak baik bagi seorang. Tidak baik. Biarlah hidup sederhana, nikmat jangan lebih. Mengapa? Nikmat mengancam seseorang itu jika tidak dikawal. Iman mengawal seorang yang boleh nikmat. Jangan bersyukur kepada Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Syukur tidak pernah cukup sebenarnya. Tak pernah lebih. Kita bersyukur kepada Allah tak pernah lebih tapi tak cukup ada. Sebab nikmat terlalu besar yang kita terima. Jadi oleh kerana itu apa pun disebutnya atas nama nikmat, maka syaratnya adalah syaratnya ialah kawal dengan iman hawa dengan syukur. Bagaimana untuk bersyukurnya? Islam mengajar. Nikmat apa yang kita terima, nikmat seumpama itu juga lah perlu ditunjukkan, perlu disyukuri. Harta, umpamanya yang diterima, harta dengan harta juga seorang hendaklah bersyukur. Hendaklah bersyukur. Dengan tenaga, dengan tenaga juga seorang seharusnya bersyukur. Tak jadi dia terima nikmat harta kalau dia syukur semai sunat nak kaat. Dia terima duit yang betul. Mari masuk semai sunat dua kata Alhamdulillah syukur mana cukup, tak cukup. Itu dia yang utuh. Baik. Wala yahsabanna kafaru jangan sekali-kali orang yang orang-orang yang kafir itu, kafir ini kafir musyrikin yang menang dalam peperangan Uhud. Ayat yang kita baca ini dalam konteks tu. Sudah berpuluh-puluh ayat kita baca masih mengenai peperangan. Bukan masalah panjang umur. Jangan orang-orang kafir menyangka bahawa kami membiarkan numli kami beri kepada mereka. Amla yumli, Kata imla tu datang ke sini. Datang dari sini. Imla, imla. Cikgu baca kita tulis. Cikgu baca kita tulis. Tulis. Apa yang dia baca itu namanya imla'ah. Dia jangan jangan orang-orang kafir itu menyangka bahawa kami memberi kepada mereka, membaca kepada mereka, membiarkan mereka khairul li anfusihim, baik bagi diri mereka. Mereka salah, mereka anggap bahawa apabila mereka menang, mereka yang betul, Nabi Muhammad yang salah. Kalau Muhammad itu betul, mengapa dia kalah? Mengapa dia kata sekarang kami yang menang Oleh kerana itu kami yang betul Kami yang ikut Quran Kami yang ikut itu ini Kami yang ikut peraturan Allah Kan ini bong, kan ini takabur namanya sombong Jangan anggap bahawa kemenangan itu menjadi kebaikan kepada mereka Inna manum li lahum Kami beri kepada mereka kemenangan Liazdadu isma Supaya mereka bertambah dosa Dengan sebab mereka menang Lebih banyak arak yang mereka minum Pasal apa? Pasal mereka menang. Kalau kalah barangkali dia tidak perjudi, dia tidak habiskan agak begitu banyak. Jadi ini adalah merupakan disebabkan kemenangan maka maksiat bertambah. Sepatutnya kemenangan yang bertambah, nikmat yang bertambah, naklah kesyukuran juga bertambah, insaf juga bertambah. Kita baca kepada, kita baca ayat ni sebenarnya, kita boleh lihat kepada diri kita sendiri terlalu kurang sebenarnya untuk mengawal nikmat yang ada pada kita menyebabkan nikmat dia bawa pergi nikmat terbang daripada kita. Kita tak tahu nikmat yang terbang ni mengapa nikmat terbang. Barang kita lesap habis, kena curi dia orang, terbakar api, hilang dan sebagainya. Mengapa? Kita perlu baca diri kita sendiri. Pintu pagar kita tak tutup, kita kata itulah sebabnya. Sebenarnya tak tutup itu pun ada sebab lain sebenarnya. Sebab dalaman mustahak. Dalamannya ialah, ialah yang kita sebutkan tadi, kawalan menerusi iman sangat mustahak. Innama numli lahum liyazdadu isma kami biarkan mereka untuk menikmati harta itu menikmati untuk menikmati anugerah yang kami beri itu supaya mereka lebih bertambah dosa orang kafir orang mukmin lain sama-sama menerima nikmat tetapi lain sunnah Allah terhadap masing-masing Orang kafir diberi nikmat kepada mereka, sunnatullah kepada mereka tidak menunggu supaya mereka masuk Islam. Diberi nikmat, diberi nikmat 3, 3 tahun lagi oleh kerana banyak nikmat dia terima masuk Islam itu. Masuk Islam sebab nikmat banyak. Tidak, dia makin jauh, makin jauh, makin jauh. Mereka membuktikan nikmat yang kita biar mereka terima artinya mereka betul. Mereka betul. Jadi oleh kerana mereka betul, Islam salah. Oleh kerana itu mereka mempunyai kaidah mereka sendiri orang mukmin tidak orang mukmin semakin banyak nikmat yang mereka terima semakin tunduk patuh pada Allah Subhanahu wa taala mesti baca begitu ada orang baca umur sekarang ni umur dah berapa 60 tahun tapi tak ada penyakit lagi tandanya pemakanan dia selama ini betul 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 makan selama ini tu tidak ini nikmat Allah anda baca begitu tetapi itu itu meleset itu tidak betul sejauh akal berfikir begitu tapi agama tidak agama tidak menjawab begitu agama menjawab faktor lain faktornya anda tidak berkuasa Allah Subhanahu wa taala maha kuasa jadi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala mestilah diikuti menurut sunnahnya bagaimana peraturan Allah Subhanahu wa taala pada setiap nikmat yang diberi kepada manusia Nikmat setiap nikmat yang diberi tidak diberi dengan percuma mau dilihat kesyukuran seberapa banyak sebanyak mana kesyukuran yang ini yang yang yang, yang yang yang, yang, uh, lakukan olehnya Katanya lagi innama numli lahum isma kami beri supaya mereka bertambah banyak dosa kalau begitu bagi kita orang yang orang mukmin kita katanya ya Allah ya Allah tak mahu nikmat macam tu Bukan tak mahu nikmat, tapi nikmat supaya bertambah dosa lebih banyak. Kalau begitu, kalau macam sekarang lah tak ada nikmat, tapi kita tidak ada dosa. Nikmat tak ada, tapi dosa tak ada. Alhamdulillah itu lebih baik daripada ada nikmat. Dosa bertambah, dosa bertambah, dosa satu kekotoran yang amat sukar untuk dibersihkan bila seorang itu berdosa. Jadi bagaimana keadaan orang menyatakan mau nikmat biarlah dosa pun tak apa apa pun tak apa asal kau boleh nikmat. Kaya cukup lah. Dosa tu taubat kemudian. Riba pun tak apa. Kemudian bertaubatlah pula. dah ini satu perkara yang sangat salah. Kain kita yang bersih tiba-tiba kita lanyak dia dengan kotoran kita kata kita basuh dah pula. Sabun mana nak boleh basuh dengan kain yang sudah begitu kotor. Tak ada sabun lagi. cipta dicipta sabun untuk membersihkan pakaian yang sengaja dikotorkan. Tidak ada Innama numli lahum liyazdadu isma walahum azabun muhin bagi mereka pula azab seksa yang amat menghina kain ini tak mau ini tak mau kita mau nikmat yang ada nikmat berpanjangan dunia sampai ke akhirat sampai ke syurga nikmat terus tapi kalau nikmat dekat nak mati dia sudah rasa tak mati lagi pun dah rasa dah kehinaan si itu tak ya Allah minta jauh kita jauh daripada nikmat yang seumpama ini. Inilah prinsip Islam jelas sebenarnya apabila kita membaca tentang nikmat, nikmat dan azab itu. Nikmat dan kesyukuran, mala dan ujian jelas sebenarnya yang ada dalam Islam. Jadi kalau begitu, kalau begitu kita boleh memilih mana satu yang kita mahu kita mempunyai pilihan sendiri dan saya rasa ayat menjuruskan kepada soal kesalahan dan kemenangan nikmat dan kerugian patut dibaca dengan sebaik-baiknya